Uh, mengenai dengan MIC ni kan itu hari kecoh Rio Rondah kata nak keluar BN lepas tu alih-alih tunggu uh, apa dia tunggu tunggu AGM agak-agaknya nak keluar ke tak nak keluar ni isu MIC menarik eh ok pertamanya kenapa isu ni boleh timbul dan keduanya apa arah tuju MIC eh? dan ketiganya apa manfaat eh, yang MIC akan terima dengan keputusan tersebut. Eh. Okey, kalau kita lihat lihat, eh, kenapa isu ini boleh timbul? Eh? kan ha, ini kalau cakap di segi politik, isu ini timbul adalah disebabkan oleh ketidakpuasan. Eh. Ketidakpuasan aa, akibat daripada aa, mungkin tak dapat jawatan. Dalam politik ni, politik dan jawatan ni memang kata berpesa, berpisah, berpisah tiada lah. Eh. Ha, tapi MIC pun kena ingat. Kita BN bukan satu parti yang dominan. Eh. Dan kita pun bukan berkuasa sepenuhnya. Jadi kalau di peringkat pusat tu peluang untuk uh, pemimpin-pemimpin MIC uh, menjawat jawatan ataupun diletakkan GLC memang agak sukar lah. Eh, tapi kalau kalau kita dapat lihat contoh macam di Johor, eh, MIC diberi peluang banyak. Eh, uh, MIC ada ada jawatan Esco. Eh, MIC ada di ada di orang kata di ahli majlis eh ada di ahli lembaga pemegang amanah yayasan yayasan majlis eh jadi isu ni timbul di peringkat nasional saya rasa bercampur eh bercampur maksudnya ada yang setuju ada yang tak setuju mungkin ramai yang tak setuju sebab mungkin MIC di kawasan-kawasan negeri-negeri sebelah utara contoh macam Kedah Tengganu, mungkin Kelantan eh? mungkin Perak eh yang mana dikuasai oleh kerajaan PN Uh, mungkin mereka mendesak uh, untuk bersama dengan PN eh uh, tapi hakikatnya kalau di macam di Johor sendiri perkara tu tak timbul jadi ia isu ni isu peringkat nasional dan sebab tu cakap isu ni bercampur-campur tak mestinya satu keputusan majoriti semua ahli MIC setuju dengan dengan perkara ni malah YB Raven eh Esko uh, Johor pun sendiri nyatakan bahawa MIC Johor akan bersama dengan BN Johor eh untuk pada PRU yang akan datang eh itulah yang pertama ni timbulnya isu MIC ni eh yang keduanya dari segi hala tuju eh apa hala tuju MIC dengan keputusan untuk keluar pada BN ni pun tak jelas eh sebab jika mereka nak bersama PN adakah mereka yakin bahawa PN akan menjadi kerajaan yang kedua punya pula mereka kena ingat dengan keputusan tu kalau keluar daripada BN dalam tempoh jika keputusan tu dibuat AGM pada bulan depan maksudnya masih lagi ada wakil rakyat wakil rakyat MIC dalam BN jadi bagaimana pula situasinya bagaimana pula keadaannya sebab mereka masih lagi wakil rakyat BN dan akan ada isu lompat parti eh? mereka sanggup bayar ke saman ataupun denda ataupun perjanjian yang mereka dah ikat dengan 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 BN eh? jadi dari segi hal tuju pun tak jelas eh, kat situ Lepas tu yang ketiganya apa manfaatnya kepada MIC itu sendiri selepas kalau katakan mereka buat keputusan untuk keluar daripada BN saya tak nampak man manfaat yang MIC akan terima eh? sebab apa kalau kita dapat lihat kerusi-kerusi MIC ni banyak banyak dimenangi di kawasan di Johor sendiri eh? di Johor sendiri banyak kerusi MIC jadi adakah dengan bersama PN mereka yakin mereka dapat kekalkan kerusi-kerusi tradisi mereka sebelum ni sedangkan BN di Johor ni di bawah kepimpinan Yang Amat berhormat Dato' On Hafiz Ghazni ni aa, dapat aa, dilihat sebagai satu kerajaan sebuah kerajaan yang berkesan di Johor eh. Aa, jadi MIC dalam persimpangan saya rasa. Eh orang kata di Telu Tanjung di dia mereka tak boleh tak tak boleh ke kiri dan tak boleh ke kanan dengan dengan keputusan dengan keputusan untuk bersama dengan dengan PM mana tak ada masa depan. Jadi saya menjangkakan bahawa mereka akan membuat satu keputusan yang yang mana kekal uh, bersama BN eh sebab Dato Zahid sendiri pun orang kata uh, Barisan Nasional sendiri eh uh, tiada halangan untuk untuk MIC keluar daripada BN uh, dan mereka jangan ingat uh, dengan mereka keluar daripada BN sokongan masyarakat India kepada BN berkurangan eh sebab jika BN bersama dengan PH, itulah sebenarnya strategi kenapa BN bersama dengan PH. Sebab kita nakkan di bukan Melayu. Eh? Dan juga Malaysia pun kena ingat, ada dua mungkin lebih parti yang berasaskan kaum India uh, dah bersedia untuk masuk dalam BN. Eh? Macam PPP, Michael Sati, lepas tu Kima, IPF, banyak. Eh? jadi MIC Malaysia kena fikir betul-betul lah eh? langkah keputusan tu. Dan BN pun saya rasa tak, tak mengharap sangat tentang kemampuan MIC untuk bawa sokongan kepada kepada sokongan kaum India kepada BN eh? tapi bukan bermakna tak marah sangat kita tak memerlukan sokongan kaum India kita perlu eh? tapi sebab dalam keadaan sekarang ni uh, kita dah tak boleh buang masa lagi melayan perkara-perkara yang perkara-perkara macam ni kita kena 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 berpandangan ke depan eh uh, kena berpandangan ke depan kena kena tahu uh, apa sebenarnya masalah kita apa sebenarnya kehendak rakyat eh ha jadi rakyat dah dah, dah tak berminat lagi dengan isu-isu untuk untuk cara-cara uh, pergantungan cara macam ni eh ha, sebab dia dia tak memberi kesan apa-apa pun